Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan juga selamat petang tuan-tuan. Jadi bertemu lagi lah kita dalam siaran di minggu tadi pada minggu ni tuan-tuan. Jadi seperti kebiasaan lah, petang-petang lepas waktu balik kerja ada masa Amin akan pilih kat nak murid Amin ke, tengok padi mereka, tengok petak mereka, persediaan tanah mereka, permulaan untuk mereka mula menabung bagi musim 2020 lah. Jadi hari ni dalam Amin tu Amin ada jumpa lah satu petak yang dia baru lepas buat perataan tanah. Dia on the way ke persediaan kepada dia nak tanggung ni. Saya kita tengok dulu dia akan buat apa. Jadi fokus ini pada petang ni adalah kita nak highlightkan mengenai orang kata bab perataan tanah lah. Baik, perataan tanah ni tuan-tuan, umumnya kalau bagi musim basah ni kita lakukan secara minor lah. Perataan tanah minor ni kita menggunakan traktor yang dipasang penyisir ataupun jentera traktor dua roda, botol ke, jintani ke, dongfing ke, subumi ke, apa namanya sekalipun dipanggil traktor dua roda. Kita akan melakukan perataan lah, sama ada kita menggunakan penyisir besi ataupun kita akan menggunakan papan badai kayu lah ataupun palung kayu kalau bagi di negeri kita ni kita sebut. Tujuannya apa tuan-tuan? Tujuannya untuk kita mendapatkan aras perataan tanah tambah tolak 5. Sebab apa kita tambah tahu? Sebab apa kita tambah tolak 5 tuan? Sebab bila kita nak mendapatkan aras perataan tanah tu, penting untuk orang kata bila tanah kita rata, kita boleh menjalankan pengurusan layak yang lebih sempurna lah. Lepas tu bila kita menggunakan racun herba peracambah dan pasal cambah, dia akan meningkatkan lagi lah keberkesanan racun herba tu sendiri. Jadi tak kisahlah tuan-tuan guna traktor ke, tuan-tuan guna kebota ke, tuan-tuan guna apa sekalipun, tuan-tuan guna anak kebota, kebota L201 sekalipun, yang penting tuan-tuan untuk dapatkan perataan tanah. Kalau tuan-tuan masa ketika perataan tanah tu, sebaik-baiknya tuan-tuan berada di petak lah. Tuan-tuan boleh tengok kat mana banggui yang mana ada, tuan-tuan boleh tengok kat mana tempat tak puas hati, boleh minta operator tarik lah bagi orang kata nampak lendik dan sama sikit. Sebab bila tanah kita tak rata ni tuan-tuan, yang pertama dia akan menjejaskan pengairan kita lah. Kita akan perlukan lebih air untuk menenggelamkan kawasan-kawasan yang tinggi. Jadi bila kita perlukan lebih air, dia akan lebih memazir lah. Jadi pada petok ni kali ni tuan-tuan, ada benih yang dia bawa. Ini tengok adalah MR219. Ni MR219 tuan-tuan. Jadi pelik Amin katakan kat sini bab pemilihan benih dan juga pemilihan variasi ni dia berkisar rapat lah dengan orang kata umur matang, dengan orang kata jadual penjagaan dan juga dengan SOP kerja lah. Tak kisah benih mana tuan-tuan bawa yang tuan-tuan berkenan di hati, benih-benih popular yang ada lah 297, 219, RC2, RC8, 303, 307 ataupun CL2 sekalipun, tak ada masalah tuan-tuan bawa. Cuma pesan dekat sini bila orang kata ada satu kadang masalah ketidakcukupan benih berada di pasaran tu, kita nak benih tu, kita minat, mungkin sebab kita mendapat perolehan hasil yang lebih baik dengan benih tu. Tapi kalau dah tak ada atau mungkin masalah lain yang berlaku, kita jangan terlalu jumut lah. Mungkin kita boleh berubah selera benih kita tu daripada kita bawa benih yang kita nak bawa tu, kita boleh tukar ke benih lain. InsyaAllah tuan-tuan kita akan boleh padi. Jangan kita kata bila bawa padi ni aku tak bawa, aku bila bawa benih ni aku tak boleh padi. Sebenarnya kita boleh padi dah. Semuanya terletak di usaha kita, terletak di tawakal kita, terletak di doa kita dan terletak di jadual kerja kita lah. Jadi untuk pemilihan variety ni yang Amin tekankan, tuan-tuan kena tengok adalah umur matang lah bagi setiap variety. Umur matang ni dia nak menentukan lah jadual kerja tuan-tuan. Dia nak menentukan bila tuan-tuan kena baja, bila tuan-tuan kena tekan baja NPK, bila tuan-tuan bagi pijai padi, tuan-tuan tekan folia untuk bagi buah pernah, bila padi tuan-tuan kena terbit. Antara umur matang ini secara lekasnya ini boleh menentukan kalau bagi 219, kalau dia 215 120 hari lah. Kalau bagi RC2 atau RC8 antara umur matang mereka 114 ke 118. Kalau bagi variety famous 297 antara 107 ke 112 hari. Kalau bagi 303 antara 104 hari hingga ke 106 hari lah bagi variety sendiri. Kalau bagi CL antara 100 hari ke 105 hari lah bagi pilihan variety sendiri. Jadi pendek kata di sini kita apa yang kita boleh tinggalkan ke sini, kita nak pilih variety kita nak buat, kita kena tengok semua dulu. Kita tengok jadual penjagaan, waktu baja dan juga yang paling penting adalah ciri variety sendiri sesuai dengan tanah kita. Kalau kita bawa pokok padi tinggi, mungkin insiden rebah akan tinggi pada ketika musim satu basah waktu hujan. Jadi, pendek kata setakat tu dululah bagi minggu ni tentang pemilihan variety. Tak kisahlah apa variety tuan-tuan bawa pun, pastikan jadual kerja kita tu selari dengan umur variety. Kalau tuan-tuan nak rujuk jadual kerja, umur baja terbaik, tuan-tuan boleh rujuk balik pada penulisan posting sebelum ni ada Amin. Ataupun tuan-tuan boleh lah WhatsApp Amin ataupun telefon Amin. Nombor telefon ada di page, tuan-tuan boleh cari kat situ. InsyaAllah kalau Amin tak sibuk, Amin akan cuba jawab dan Amin akan cuba bantulah memberi jadual bimbingan kepada tuan-tuan sendiri. Jadi Amin rasa setakat tu dululah bagi
kita akan cakap juga lah bab menarik. Jadi berjumpa lagi lah di minggu depan, insyaAllah.